Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan kalender jenayah untuk minggu ini dengan kes membabitkan pembunuhan kejam yang berlaku di sebuah bengkel kenderaan di Jalan Pahang, Tapah Perak dan kesemua suspek yang juga empat sekeluarga direman tujuh hari lagi sehingga 12 November depan ia bagi membantu siasatan berhubung kes seorang juru jual alat ganti dari Kelang yang dilaporkan hilang dan dipercayai antara mangsa pembunuhan kejam itu dan kesemua mereka juga tiba di mahkamah Magistrate Tapah pada 9.45 pagi dengan menaiki kenderaan polis sebelum meninggalkan mahkamah sejam kemudian. Dan kejadian ini juga boleh dikatakan sebagai kejam apabila empat mangsa dibakar manakala abunya dibuang ke dalam sungai. Dan mangsa juga terdiri daripada pekebun dan broker tanah yang berusia lingkungan 36 hingga 56 tahun dilaporkan hilang di Tapah sejak 2012 lalu dan siasatan polis mendapati punca pembunuhan antaranya membabitkan masalah hutang urus niaga penjualan tanah yang gagal dan juga pekerja yang mencuri barangan majikan ikuti laporan selanjutnya. Mangsa telah dibunuh Dibakar di kawasan bengkel Suspek Suspek yang pertama tadi Mekanik yang bengkel Sisa pembakaran telah dibuang ke dalam sungai Yang merapirai Manakala motosikal Mangsa Yang pertama tadi yang hilang tadi Telah ditinggalkan Di tepi jalan Mengalami Mengalami Teruskan luruskan saya Terhadap suspek-suspek yang ditangkap oleh Orang. Turut mendedahkan. Tiga lagi mangsa orang hilang di kawasan Tabah. Dipercayai telah dibunuh dan dibakar. Dengan modus operandi yang sama.

Seorang pemilik syarikat hiasan dalaman dipenjara 9 bulan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur terhadap pertuduhan memiliki telefon bimbit yang mengandungi gambar bendera kumpulan militan Negara Islam IS Ogos lalu. Hakim Datuk Muhammad Azman Husin menjatuhkan hukuman itu terhadap Azli Mat Saleh 30 tahun selepas tertuduh mengaku bersalah. Mengikut pertuduhan, Azli didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah rumah di Taman Ira, Kangar, Perlis pada 8.30 pagi 19 Ogos lalu. Berdasarkan fakta kes, pada awal tahun ini Azli mula berhubung dengan beberapa rakyat negara ini yang sedang berjuang dengan kumpulan pengganas IS di Syria termasuk Zulkarnain Gas. Zulkarnain yang ditembak ketika berperang di Syria memaklumkan kepada Azli bahawa dia dikehendaki polis dan meminta bantuan kewangan daripada tertuduh. Tertuduh kemudian ditahan bersama telefon bimbitnya yang mengandungi gambar bendera IS. 16 individu ditahan dalam 10 serbuan yang dijalankan di sekitar Pahang, Selangor dan Kuala Lumpur kerana memproses lebih 201 kilogram pelbagai jenis dadah. Sindiket ini menghasilkan 4,000 hingga 5,000 pil dadah dalam hanya satu jam di sebuah banglo yang dijadikan makmal, terletak di Jerantut, Pahang. 16 individu yang ditahan terdiri daripada 10 lelaki dan 6 wanita termasuk 4 warga asing dari Vietnam dan China. Kesemua yang ditahan direman sehingga 7 November ini. Seorang kontraktor yang bergaduh dengan seorang wanita di kawasan parkir di Jalan SS15 Subang Jaya Rabu lalu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate hari ini atas tuduhan melakukan kianat dengan melanggar berkali-kali kenderaan Volvo milik mangsa. Pengakuan itu dibuat oleh Chia Jeng Yeh di hadapan Magistrate Salamiah Saleh sebaik pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah. Mengikut pertuduhan, dia didakwa melakukan kesalahan itu terhadap kereta milik Shasha Farina Muhammad Syafiq di hadapan kedai nombor 43 Jalan SS15 Subang Jaya 7 pagi pada 28 Oktober lalu. Baru-baru ini video memaparkan kejadian seorang lelaki dan seorang wanita didapati bergaduh sebelum wanita itu menggunakan besi pengunci steering untuk menyerang kenderaan lelaki terbabit menjadi viral di media sosial sudahlah berhabis ribuan ringgit namun tidak sempat menikmati perkhidmatan kecegasan dan nasihat senaman yang dijanjikan. Itu nasib yang dihadapi sekumpulan abang dan kakak Sado apabila mendakwa ditipu pemilik premis Magnesium di Jalan Kerinci Bangsa. Menurut salah seorang mangsa, Zarina Nordin, dia membuat pembayaran pada pusat Magnesium itu secara keseluruhan berjumlah hampir rm ringgit untuk mengikuti kursus kecegasan selama 24 bulan. Katanya dia hanya sempat menyertai kursus itu selama 9 bulan sebelum mengetahui pusat Magnesium itu akan ditutup secara mengejut Jumaat ini. Sebab 6 bulan ini dah nak tutup. So, jadi kita dengan kawan-kawan semua kita kumpul member member -mem -mem yang lain masalah yang sama refund semua orang nak refund sekarang ni Pelakon Zarina Angelik didenda RM5,000 oleh Mahkamah Magistrat Petani Jaya selepas mengaku bersalah atas pertuduhan positif dadah tiga tahun lalu. Mahkamah turut memerintahkan Zarina 29 tahun menjalani pengawasan di bawah agensi anti kebangsaan AADK selama 3 tahun. Tertuduh bakal dikenakan hukuman penjara 6 bulan sekiranya gagal membayar denda itu. Zarina didakwa positif dadah berdasarkan pemeriksaan yang dijalankan dan terdapat kandungan dadah dalam air kencing. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di pejabat narkotik Damansara pada 8.10 malam 30 Disember 2012. Empat warga Nigeria termasuk seorang warga tempatan ditahan dalam tiga serbuan berasingan di sekitar Puchong Selangor pada Rabu lalu. Empat suspek berkenaan terlibat dengan kegiatan menyeludup dan mengedar dadah. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Seri Mohammad Sharif berkata, Empat suspek menggunakan modus operandi dengan bertindak membungkus semula dadah yang dipercayai jenis syabu dengan memasukkan dadah seberat lebih 200 gram ke dalam setiap beg tangan. Empat suspek ini mendapatkan bekalan dadah dari negeri China sebelum di ke negara jiran iaitu Indonesia dan Australia. Susulan itu, polis merampas 47 kilogram dadah dan 159 beg tangan. Seorang suami yang bertindak mencederakan isterinya dengan menggunakan pisau dalam sebuah video viral di laman sosial Facebook sudah ditahan dan dituduh di Mahkamah Ampang pada hari ini. Dalam kejadian 25 Oktober lalu, seorang lelaki berusia 25 tahun bertindak mencederakan isterinya yang sedang bekerja di sebuah kedai sebenika di Pandan Jaya. Susulan itu, suspek yang ditahan telah dituduh di Mahkamah Ampang pada pagi tadi dan disiasat mengikut seksyen 326 kanun kesesaan. Baiklah, sekian dulu untuk laporan kalender jenayah bagi edisi 7 November 2015. Dengan itu, terus layari laman web harian metro dan saluran YouTube di hmetro.com.my serta platform laman sosial Harian Metro termasuk HM News Channel bagi mendapatkan lebih banyak paparan berita dan video menarik sepanjang minggu ini. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.